Ayah, papa, daddy. Daddy, apa lagi panggilan? Untuk yang bergelar bapa ni. Macam-macam lagi lah. Kan? Tapi paling famous ataupun paling terkenal, pastinya papa, daddy, ayah, abah semua kan. Semua tu panggilan untuk bahasa bapa. Bahasa Chinese, bahasa Cina? Papa. Loutau. Loutau. Macam-macam lah panggilan tu. Tapi itu panggilan semuanya untuk yang bergelar bapa lah. Betul. Hari ini. Hari yang cukup istimewa. Minggu Ahad yang ketiga setiap Jun, kita sambut Hari Bapa. Di setengah negara, tarikh sambutan tu berbeza-beza lah. Tapi di Malaysia memang kita sambut mengikut tarikh antarabangsa, iaitu Minggu ataupun Ahad yang ketiga setiap tahun pada bulan Jun kita sambut Hari Bapa. Perasan tak Hari Bapa ni selalunya orang lupa sebab orang dahulukan Hari Ibu. Ya ke? Yeah. Sampai macam tu sekali? Ya. Yeah. Kecil hati. So kan ingat je Hari Bapa hari ni? Yeah. Tak tahulah. Tapi Sofia rasa sangat istimewa. Kerana bukan saja kita sedang berpuasa, malah kita juga akan boleh menyambut Hari Bapa juga. Dan kita nak tahu jugalah bagi, kan biasanya kalau Hari Bapa, Hari Ibu, kita bawa parents atau ibu bapa kita keluar makan apa semua. Tapi untuk bulan puasa ni macam mana treatment, macam mana kita nak memberi layanan yang istimewa kepada ibu bapa kita kan. Itu yang Sofia nak tahu tu. Selalunya orang akan, sebab bapa ni kadang-kadang karakternya lebih garang sikit, serius sikit. Ya, ada ego dia tertentu. Jadi selalunya susah juga untuk kita nak ucapkan selamat hari bapa. Tapi ni peluang untuk anda kalau dah lama rasanya tak buat panggilan, tak telefon ayah kat rumah tu. Ini peluang terbaik kepada anda untuk mengucapkan selamat hari bapa. Betul. Untuk kita mengenang jasa dan juga pengorbanan bapa kita. Kita teruskan Selamat Pagi Malaysia. Banyak pengisian hari ini. Betul. Kita dengarkan apa ucapan orang ramai. Betul. Untuk menyambut Hari Bapa. Mengucapkan selamat Hari Bapa kepada ayah saya, Husaini bin Sulaiman, dan kepada seluruh bapa di Malaysia dengan ucapan selamat Hari Bapa. Saya mengucapkan selamat Hari Bapa kepada seluruh bapa di Malaysia. Kepada bapa saya, Abdullah Awang, selamat Hari Bapa. Saya nak ucapkan selamat Hari Bapa kepada semua bapa-bapa yang berada di Malaysia. Selamat Hari Bapa kepada bapa saya, iaitu Ismail bin Tuatuman. Selamat Hari Bapa. Sayang Abah. Saya nak ucapkan selamat Hari Bapa kepada bapa saya, Yusuf bin Ahmad, yang ada dekat Syalam. Selamat Hari Bapa Abah. Semoga sihat. Akak saya, Abah saya sangat.